Said Sadiq Syed Abdul Rahman mendakwa pertuduhan ke atasnya adalah berikutan dia enggan menyokong Presiden Bersatu dan Perdana Menteri ketika itu Muhyiddin Yassin. Ketua Pemuda Bersatu Said Sadiq Syed Abdul Rahman memberitahu Mahkamah Tinggi dia didakwa kerana enggan menyokong Perdana Menteri ketika itu Muhyiddin Yassin. Dan bagi itu, untuk menjadi seorang pemimpin yang ingin memajukan negara ke tahap tersebut, individu tersebut perlu jadi lebih putih dari putih. Saya telah pun uh, disiasat daripada tahun 2020 dan kini kita masuk ke tahun yang kelima untuk membawa politik yang bersih, politik yang matang, politik yang menolak, politik ugut mengugut, tak uh, ugut mengugut. So Kes Syed Saddiq ni apa cerita sebenarnya? Ha? apa cerita dan peguam Syed Saddiq dalam masa beberapa tahun hinggalah tahun lepas apabila Syed Saddiq dijatuhi hukuman bersalah dan mulalah dia menyerang kerajaan Madani dia dia menyerang dan peguam kepada Syed Saddiq tu undur diri secara automatik iaitu ahli parlimen Pucung. Pucung ke Mansara. Gobing Singh yang hari ini telah menjadi pengerusi parti DAP. Ah ha, kawan tolong kawan. Adalah kawan kianat kawan dan kawan pun tinggalkan dia. So insyaAllah kita akan bawa sikit beberapa lagi video. Terima kasih kawan-kawan yang hadir. Bantu like, komen dan subscribe. Boleh adakan super chat, super sticker dan super tank. Aku nak mulakan dahulu dengan dengan yang ni. Kita pun tahu Syed Saddiq pernah berkata, pernah mengeluarkan kenyataan. Suara okey kan? Okey, ha, suara so okey Alhamdulillah. Okey, ini adalah kenyataan Sheikh Syed Saddiq 23 Februari 2023. Dan ada juga kenyataan yang apa yang sama Syed Saddiq pernah keluarkan waktu tahun 2021 ke kan 2022 apabila Uh, mula-mulanya Syed Saddiq didakwa di mahkamah. Dia dituduh di mahkamah. Nah, kalau hampa tengok ini adalah petikan-petikan berita. Okey, penawaan dikenakan terhadap saya kerana tak sokong Muhyiddin. ah, okey. Alright, kita tengok ni poster-poster ni. Ini adalah Syed Saddiq didakwa di mahkamah. Biar panjang betul ke ni. Okey, ibu bapa Syed Saddiq dakwa anaknya ditekan sokong Muhyiddin. Ah ini. 21 Januari Eh, 21 Jun 2022. Ah, ha. ibu bapa Syed Sadiq cakap ah. Ha. Ah, okey, gambar seterusnya. Okey. Allahuakbar. Sekejap, gambar ni pendek sangat. Okey, anak kami ditekan sokong Muhyiddin, ibu bapa Syed Sadiq 21 Jun. Ah, ha. okey. Tiba-tiba baru-baru ni konci pacai, konci pacai baru-baru ini, eh? Tiba-tiba Syed Sadiq bersama dengan Abah Din menyambut kongsi pacai. Ah, ha. okay. Saya sorry saya Abdul Rahman. Okey, kita mulakan dulu dengan video ni. Ini aa, 23 Februari 2023 dikenakan pertuduhan kerana tak sokong Muhyiddin Yassin. Kawan-kawan, terima kasih hadir. Bantu like, komen dan juga subscribe. Mulakan yang yang aku dah playkan ni. Jadi jom kita layan. Apa yang dikatakan ini berita pada tahun Februari 2023. Alright, jom kita layan. Syed Sadiq Syed Abdul Rahman mendakwa pertuduhan ke atasnya adalah berikutan dia enggan menyokong Presiden Bersatu dan Perdana Menteri ketika itu Muhyiddin Yassin. Pengasas bersama muda itu membuat dakwaan tersebut semasa memberi keterangan untuk menyokong pembelaannya terhadap empat pertuduhan jenayah menyeleweng dana bersatu. Semasa pemeriksaan balas dari Peguam Bela Utama Gobind Singh Gyo, Syed Sadiq ditanya pandangannya mengapa dia didakwa atas pertuduhan tersebut. Dalam keterangannya, Syed Sadiq berkata, tuduhan ke atasnya berikutan dia enggan menandatangani akuan bersumpah menyokong Mugidin semasa peristiwa langkah syaratan pada 2020. Saya sadi dalam keterangannya terus menyifatkan perkara itu sebagai sesuatu yang salah. Bekas Menteri Belia dan itu merupakan Ketua Armada Bersatu ketika itu dan didakwa telah menyelewengkan dana parti sebanyak RM1.2 juta. ringgit. Semasa soal balas, pihak pendakwaan juga menuduh Syed Saddiq berbohong dan menyalahgunakan kedudukannya dengan meminta anggota armada untuk memindahkan dana sayap parti itu ke akaun pribadinya. Dia bagaimanapun menafikan tuduhan itu. Mahkamah pada 28 Oktober tahun lalu memerintahkan ahli Parlimen MUA itu membela diri atas satu pertuduhan bersubahat dalam pecah amanah jenayah, penyelimangan aset dan dua tuduhan pengubahan wang haram berkaitan dana bersatu. Okay, alright. Apa faham kan? Eh? Syed Sadiq kena, Syed Sadiq kena salah satunya dia pengubahan wang haram satu. Lepas tu, sekejap aku sertakan screenshot. Okay, satu, dia pecah amanah. Sebab dia memegang jawatan ketua armada. Ibarat ketua pemuda lah. Mudah cakap kan. Jadi ketua pemuda dia ada akaun dia sendiri apa semua. So of course, Account bank semua dia pegang. Sebab dia bos. Dia ni kepala. So dia ambil duit tu. Dia ambil. Lepas tu dia pegang. Dia dia bagi arahan kepada seseorang. Ambil duit tu. Bila dia pegang, dia pakai sesuka hati mak bapak dia. Lepas tu dia simpan dalam rumah. Lepas tu dia simpan sana. Dia bos dalam ASB dia apa semua ni. Itu antaranya Kesalahan dia pecah amanah Bila duit yang dia curi tu Dia pergi buat Dia pergi buat perkara-perkara yang Yang mendatangkan keuntungan ha, So sebab tu dia jadi pengubahan wang haram Sebabkan duit yang dia sakau tu Dia pergi labur di dalam ASB So ASB ni setiap tahun dia ada dividen Dia dapat keuntungan So dia dituduh sebagai pengubahan wang haram ha, Dia ada empat lah Dan Lepas tu dia dituduh bersubahat lagi Ah, ha, okay? Faham? Simple je. Aku tak mau cakap banyak-banyak. Okay. -banyak. Kering tu orang. Dapat satu Jadi, ha, ini saja aku selitkan juga. TMJ, Tengku Mahkota Johor. Pen Dah lama pesan. Kita je Penawaan dikenakan terhadap saya kerana tak sokong Muhyiddin. Nah, ha, sahaja je. Kalau hampa ingat, TMJ pernah keluarkan kenyataan. Ah, ha, tapi kenyataan dia tu, kenyataan dia tu dia tak attack direct terus kepada Syed Sadiq. Tapi aku pun lupa ayat dia. Tapi aku faham. Dia attack kepada siapa dia. Ha, jadi kawan ni pun keluarkan video. Ha, kita ajar lalai. Ha, jom kita layan. Ketua Pemuda Bersatu Syed Saddiq Syed Abdul Rahman memberitahu Mahkamah Tinggi dia didakwa kerana enggan menyokong Perdana Menteri ketika itu Muhyiddin Yassin. Syed Saddiq juga mendakwa dia tidak akan menghadapi sebarang masalah jika menyokong Muhyiddin. Eh, sepatutnya sepatutnya bila ada din Pagoh, sepatutnya sek sadi kena pergi pujuklah din apa din Pagoh tu. Din tarik lah balik din. Din tarik balik din kes. So kes sek sadi ni terus terus hilang aku lah kan. Boleh tarik balik lah sebab tuan badan sebab Muhyiddin presiden parti bersatu. Kan, geng-geng mak jargon sebab sebelum ni mak jargon menggantikan sek sadi So kalau betul dia dah rapat dengan pembangkang selepas dia tarik dia tarik sokongan, so bolehlah pergi pujuk Muhyiddin. Tapi kenapa dia tak pujuk Muhyiddin? Kenapa? Pujuklah Muhyiddin. Ha, okay, kita tengok video seterusnya. Saya sudah membuat Okey. Okay. Pemimpin perlu lebih putih daripada putih. Ha, ini kenyataan Syed Zadik ni. Di luar mahkamah sewaktu bersama dengan peguam Gobing Singh. Pemimpin perlu lebih putih daripada putih. Dirian saya berkenaan masa depan politik saya cuma as a participant, I need to table it to the party supaya dapat dikamatkan bersama saya cuma nak kongsikan satu perkara lah yang dari awal saya menyertai politik dan pendirian yang saya pegang sampai ke hari ini to change Malaysia is not about a person but it's about building strong institutions which will outlast personalities and also parties ini bukan berkadar berkisahkan soal personality seorang tetapi memperkasakan institusi-institusi rakyat saya tidak kira siapa pun betapa -bet, Sepatik mana pun yang mencapai, Malaysia tetap akan berada di landasan betul. Dan bagi itu, untuk menjadi seorang pemimpin yang ingin memajukan negara ke tahap tersebut, individu tersebut perlu jadi lebih putih dari putih. To be a good leader in Malaysia, to realize that Malaysian dream, you need to be whiter than white. And that will be um, the most important factor which led me to make the decision which I will make which I will table to the leadership of Buddha and which we will announce. 5 PM after consultation and discussion with Buddha leadership nak kena jadi putih daripada putih tapi bila aku pikat pikat balik bila contoh macam kita dah baca pertuduhan terhadap Syed terhadap si, si Sadiq kan dia ambil duit hak yang dia pecah mana tu dia buh dalam ASB dia bubuh lima puluh ribu kali pertama lepas tu dia bubuh lima puluh ribu kali kedua kan jadi bila bila dia cakap macam ni kan sebab terbukti transaksi tu ada duit yang dikeluarkan satu juta tu ada bukti dan duit yang dimasukkan ke dalam ASB tu pun ada juga bukti. Lepas tu dia keluarkan kenyataan macam ni. Pemimpin perlu putih daripada putih. Apa pendapat lampau? <laughs> Apa pendapat lampau? Sebab tu kita paling, kita ni contoh macam level Anwar Ibrahim lah sebagai contoh kan. Kita lawan rasuah, kita rasuah, itu rasuah. Last last. Dia sendiri rasuah, terbukti dia tu rasuah. Sebagai contoh lah kan. Dia sendiri, kita nampak jelas duit masuk dalam akaun peribadi dia. Eh, duit masuk dalam akaun parti dia. Terbukti daripada siapa-siapa rasuah. Dalam masa yang sama, dia duduk bercakap menentang rasuah. Memang betul-betul hipokrit, buta perut, tak ada akal. Betul-betul tak tak boleh pakai. Tapi kita pun, kita dah ada dua orang dah, pekah Perdana Menteri, yang terbukti duit masuk dalam akaun. Ha, sama ada pribadi dan juga personal terbukti tapi hidup Melayu hidup Melayu hidup Melayu hidup Melayu ha, ha. bela tak bela tak putih pun ha okey alright kita nak pergi untuk video seterusnya sebelum tu sebelum tu aku nak tunjuk dengan hampa kenyataan Anwar Ibrahim um, okey aku nak tunjuk dengan hampa kenyataan Datuk Seri Diraja Paduka Haji Anwar Ibrahim kenyataan dia padu beb kenyataan dia padu okey Um, okay, jom. Kita tengok. Apa ucapan? Tapi ucapan tu aku tak dapat. Tapi mereka just, mereka buat macam poster lah kan. Okay. Negara tidak boleh membiarkan. Eh, Allah. Kita tidak boleh membiarkan negara ini dipenuhi dengan orang yang bersolat yang dan berpuasa tetapi dalam masa yang sama berbohong, menipu dan mencuri. Ah, ayat ayat dah panah betul lah ayat PMX ni. Ha. Ah. Kita tak boleh membiarkan negara ini dipenuhi dengan orang yang yang solat dan juga berpuasa, mengeluarkan zakat, buat baik, buat itu, buat ini. Tapi dalam masa yang sama, berbohong, mencuri dan menipu dan sakau. Ha, ah, Okey, kawan kita ni terbaik PMX. Dia tahu Islam punca walau unmunduk. Lihat China, US, Jerman, Singapura, modern, maju bukan kerana Islam. Ha, ah, yeah. ya. Okey, dah cukup. Kita pergi untuk video seterusnya. Terima kasih kawan-kawan 150 orang bantu like, komen dan subscribe. Ah, ha, okey. Jom kita pergi untuk video seterusnya. Okey, ini keluar daripada mulut Syed Sadiq sendiri. Keluar daripada mulut uh, Disiasat di siasat. Okey, alright. Saya disiasat sejak 2020. Hmm. Saya telah pun uh, disiasat daripada tahun 2020 dan kini kita masuk ke tahun yang kelima untuk membawa politik yang bersih, politik yang matang, politik yang menolak, politik ugut mengugut, uh, ugut mengugut, sogok menyogok. Itu semua politik yang lepas dan lama. Okey, faham ah? Kan? Eh? Okey. Alright. Okey, saya disiasat sejak 2020. Okey. Perdana Menteri waktu 2020 adalah Mahyadin Mat Yassin. Bukan Muhyiddin lah. Mahyadin. Okey, alright. Okey, lepas tu Syed Saddiq bersalah kes selewing 1.12 juta dana parti bersatu. Parti Muhyiddin Yassin. Ah, okey. Kan presiden parti bersatu adalah Muhyiddin Yassin. Ha, ah, kita boleh relatekan dengan video yang awal-awal tadi bila Muhyiddin tahu oh hang hang ni rembat duit. Oh, okey. Bila macam Syed, apa Syed Saddi dia dah tak sokong waktu Muhyiddin jadi Perdana Menteri waktu tu dia ada 114, 114 SD tapi Syed Saddi tetap bersama dengan pembangkang waktu tu jadi Muhyiddin Yassin ni dapat laporan daripada budak armada dia juga sebab apa Muhyiddin kan orang kata sebagai presiden budak-budak dah menggantikan Syed Saddi lapor kepada Muhyiddin bos duit kita ni hilang satu juta lah bos duit kita hilang okay, Muhyiddin dia okay, dia dah tahu dah okay? WhatsApp. WhatsApp. Wey, Hang nak sokong aku ke tak mau? Kalau hang tak mau sokong aku, aku ada bukti aku nak heret hampir ke mahkamah. Dan lepas tu, mula-mula tu si apa si Sadiq tak tahu lagi. Kes apa? Kes apa? Kes apa? Tahu-tahu ah, dana duit akaun ah di dalam akaun Armada. Si Sadiq sudah rembat. Ha, ah, jadi tu yang kentut. Okay, dah lah, malas cakap banyak. Lepas Kering dia tekak kan, bibir dia kering hari ni. Okay. Alright. Jom. Okay, tapi satu lagi portal berita tadi aku ada juga uh, aku ada juga perasaan ni aku share, aku share dengan apa aku ada perasaan satu ni, portal berita ni. Ini yang semalam punya. Okay. 20 March. Eh, hari ni. Oh, sak-sak ni lah. Pagi tadi ya ni. 20 March uh, pukul 9.40 pagi. Eh? Kamis. 20 Mac, Sak-sak. Eh? Tak tahu. Aku pun tak faham ni. Sekarang ni. Sekarang ni Nampak ni atas ni yang aku highlight kan. Okey. Mahkamah. Allah. Apa hal ni? Mahkamah tinggi terkilaf. Alah apa hal ni. Okey. Mahkamah tinggi terkilaf. Gagal timbang pembelaan Cik Sadi. Peguam. Haa. Ah, Okey. Putrajaya. Mahkamah tinggi terkilaf apabila gagal menimbangkan pembelaan ahli paling memuas Cik Sadi. Abdul Rahman sehingga pemimpin itu tidak mendapat keadilan. Peguam Datuk Isyam Teh Poteh mewakili Syed Sadiq 33 selaku perayu berkata pemimpin itu tidak pernah mengarah bekas penolong bendahara armada Rafiq Hakim Razali dan bekas penolong setiap usaha armada Ahmad Rizwan Muhammad Syafiq untuk mengeluarkan 1 juta daripada akaun rasmi armada. Okey tuduhan yang dibuat Syed Sadiq memberi arahan kepada kedua orang ni kan, Rafiq Hakim dan juga Ahmad Ahmad apa Rizwan dan daripada side, daripada pihak Syed Saddiq pula, Syed Saddiq kata dia tidak memberi arahan pun kepada kedua-dua orang ini untuk mengeluarkan satu juta dari akaun rasmi Armada. Okey, simple lah. Eh? Hisham berkata, Hakim bicara gagal mengambil kira bahawa pembelaan anak guamnya itu bukan sekadar penafian semata-mata tetapi ia adalah satu cabaran yang disertai dengan penyerasan. Katanya bagi tuduhan pertama Syed Syed Saddiq memanggil saksi pembelaan ketiga ia, iaitu bekas ketua penerangan armada Ulia Akamah uh, Husamuddin untuk mencabar naratif pendawaan. Okey. Hak perayu untuk mendapatkan perbicaraan yang adil terjejah teruk disebabkan untuk ke, oleh ke, uh, kegagalan untuk menimbang, menimbangkan pelbagai hujah hujahan serius dikemukakan oleh perayu pada akhir kes pembelaan. Kegagalan untuk mengambil kira pembelaan ini telah menjejas perayu. Isyam berkata pembelaan Syed Sadi ialah pada awal Mas 2020, kepimpinan G, apa, ya, G5 bertemu dan membincangkan keperluan mengeluarkan wang dari akaun rasmi armada bagi bantuan dan kebajikan wabak COVID-19 untuk Ramadan Aidilfitri 2020 sebelum perintah kawalan penggerakan PKP. Beliau berkata Sheikh Sadiq seterusnya memberi keterangan bahawa sepanjang 5 tahun beliau bersama Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu, beliau tidak pernah dipanggil untuk meluluskan dana melebihi RM500,000. Katanya Sheikh Sadiq menyatakan beliau tidak mempunyai sebab untuk memper, mempercayai bahawa kelulusan daripada MPT adalah satu prasyarat. Okey, Perayu juga Ah, perayu juga mengesahkan bahawa tiada keperluan untuk menyediakan sebarang kertas kerja Bagi jumlah melebihi RM500,000 untuk diduluskan oleh Eskor Armada Secara ringkasnya Perayu tidak bersubahat dalam melakukan kesalahan itu Beliau, kemu, beliau kemudian memanggil Ulia Akamah sebagai saksinya Yang menyokong kes Perayu dalam semua aspek Hisham berkata demikian dalam prosedurian rayuan Syed Sadi yang merayu Terhadap sabitan dan hukuman berhubung empat tuduhan berkaitan dana angkatan bersatu anak muda armada. Bekas Menteri Belia dan Sukan itu merayu kepercayaan mahkamah tinggi menjatuhkan hukuman penjara tujuh tahun dan dua sebatan serta denda sepuluh juta selepas didapati bersalah. Empat pertuduhan bersubahat melakukan pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram dana armada. Okeylah, okeylah. Panjang juga ni. Ini dia duk cerita, cerita background lah. Okey. Jadinya hak yang si apa si okay, macam si Sadiq kata saya tak bagi arahan pun. Kan? Saya tak bagi arahan pun. Tapi yang set daripada dua orang ni pula, depa kata depa keluarkan duit satu juta itu disebabkan arahan daripada bos depa, si Sadiq. Ah, ha, jadi itulah yang akan dihujahkan di dalam mahkamah. Okey. Alright. Ha.